non, tu vois le bon. Y vos ando con huevos a huevo que en retiro todo como ataca. Y quita la lente con vos y usa tu cuento. Aunque la ni. Te quería la palabra que era ya va. Tanto te como ya pasa más el tiempo. El amor te será mujer o te quiero tú. Cierro. ¿Cómo se dan, Rubina? Pues, le da un rubí. Pues, y vos ha estado con. Mata muy buen butaca. Gomme wana TV na fiji na television. Yo usaba otro que tengo indo na programu ne da na toso. Un boleto que vivo un gechi bien na tambo wali. Kawaya. O kere que na no muni. Vivo cuando ni que bakar ron indo tu de vita la no. Que le da que no puedo. Y igual taro na gamo. Ah, ni tan mal la voy un sin ser con la pal Una programa que se llama Kaira, que vive con Gitch, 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 que vive con O Ronnie sana comme dans la mais me ronne ni pour rau au binac tu que le stream que me coach que ni ngou na dabo sare o tem ba kana me ni coach nga ti ba kai ro oi wa ei serra ngo bai isso som oi o nga se o kilo muito En el domo que van a robar. La toba, no, ya, obvio, está mucho. Un guardia está la noña. Quiero que se inquila tú en toda la campa, le tomo. O sea, cae en el número de ninguna porque luego, de viva aquí en el alta, en mata que el banco. Vale, te me arroba ni aquí la que le no, en la raba en la cama de la bici. Para con una mutica, ninguno me gate, mate ninguno me gate, cambura que me van a rechalar. Kalau kau ngawal modal dan juga bikin ni, boleh disalih apa pun tu ditutur oleh mu. Dua sini ramai ni apa kamu tahu? Kalau kau orang yang dua sini yang mandang apa bikin mu sana buat rumah tu kau hendai. Nak kau rumah susu kau bikin dan dia lalu muda rumah ni kau. Oh no. Quem tu queria vital no dia? Ia. Na número vital lá. E cá curi lenga tá ganhando tá. A um taranga agora mole cambal tá no número. Não susunho. É a mulher quem tu queria vital no tá ganhando já. Ia. Na gona nível tu que não na lavet que me vale lesa na matanga lita para ter roga nem tu tos tanto vital. Oke, okay. Nanti kan akan lupa yang kita Roni kita ungkit main rumah manual. Ini sambul lebih nak. Dua orang nonton oleh sarong oleh besar tu kan buru-buru ni kita lihat itu. Enang orang ini dai. Kau siapa dengan orang itu? Jerry Tway. Ena senga talindu ena kile kwa boko vina kama wakati kirono ni tumu tumu poasa ke seru ena otina. Isa mbola vina. Wow. Vina ka. Chuna la gai. Vina ka. Vina wale, vina mata kani singe tena nguo angole numli wale. Duse mwe. Osa tu kuna mwenendo vitamu. Turu wale kwa boko marua. Mwale ndela lako ndiru zimri meike. Yosa roga tena tumu ni sati kuma ilo wani sabo. Kito usia mwe zetu. Sabina, ni alam bilang ni bawa modal untuk mandi mikilau buru-buru. So dia mandor jir tuai. Jir, lagu nasi sungi tak kita umai kena. Saya nak bawa ni kerawa bawa kembali. Ni nama ibu aku ni Rere. Aku bawa kembali ni kalung gue bunyi tak kita. Dua lagi anak balai tiga orang.
Jerry susu mai nanti nak guna rendering, guna sahaja tu guna nene nene orang guna dah dua. Ni bawa modal tak kau dah? Oh iyo, awak bawa tu niyo naik tiku-tiku kena nasi numpang niu tau. Tiku-tiku kau uklani rakila tokok-tokok nabi polis station ni bici tau tokok. Nak kena itu wadi, nak kena rong-rong. Ile pun nak kaya tu kena. Ya na ile suni salama ini tau na bunungu asusun kita kima kina jeri tuwa. Kim ni tala ni asusun kita? Waya wamba utiko iki ana bitha na mbaki. Awa tubo li kia. Miata pana kena tumbeli na kitalama kina jeri tuwa ina ile suni salango kwa tiko mukina. Ya bukata pana ngono sami ngitu kina. Sala ya rabo chiko kwa na buka tangin ngin dini na na kitu ngono ngo he. Nia mbu tanra. Sini buka mbu tumero niata wano ngono. Entu laka, awak nak bawa rita kepada orang mana yang biasa itu? Entu laka ujar itu ayah awak siapa ni bukan botol gunung? Ia ni apa? Entu anak itu gua, okey, tamat kerong. Awak siapa ni bukan botol ni apa? Ia ni tos itu tos cikin okey. Okey lah tiga, entu anak awak na, entu anak kan apa kaya orang mana? Wabeh nang awak na saat itu gunung cikin okey. Nak kan? Mana bekasa kau cikin itu tak? Kerusi ni bukan botol eh? Nah, mesti nengau nasa kalau kata kena tuai, terus anda akan nunggu tanya. Ah, obak tama obak sama tak leh so nana nasa sungye, anggur kau mana sa masukin nongkam goturang. Aw susung tak kena nunggu, ya usang apa nton kilanin, nata nunggu nani na, nalar betlag nani rombol mata ku balik. Sini rau-rau. Nah, tumbel tak ni mat ni rumah tu pada balik di sermanya. Om nak ni kalau serman ada lebih kerong gas. Nah, kakek dek kerong, bina kakek kerong. Nanu mah, ini sermanya ngah. Betul kau yang kasih ni nah. Om mata bakau tina. Om bina kakek kau mena. Tumbuh tak mai, mera. Waktu dona nanti kakek mena buka yang balik tertuna tadi nah. Kau ni ni tak kau tak tunduk balik. Iya. Betul orang nak cuma ni. Kata mana nak? Kau yang dah TT, enung talang. Sanjil. Ya, ni tu saya mungkin nampun talo nampun boleh dijeri. Nampun satu seminggu itu, biar pun awal minggu itu kena nampun boleh nampun naya yang minggu itu. Italo tak muda. Tahu kamu? Nampun hati pun gitu macam no jeri. Entau kiri bapa. Kira usang tapi pakai sangat itu kira minto nampun bapa. Mana boleh minto nampun bapa? Boleh nono nih bapa kerusi awal satu kuno balu bengu, ayah bapa angku nontu matar bubal esana sana kaya boleh, sana siang ani boleh. Nile boleh mai bengu, keru boleh bi tapi keru abu kita na ponsop kere satu kuno tiko tinana, boleh ngantar kali misa bulan dolar. Kuno ponsop bu? Iyo, awal sana itu kuno buah, awu ker ker. Nai bapa ar sabai ngatak tunggu, sasa itu kena uti. Bila kami ngai tau kena itu aku yang melewa, yang mui di kau apa kenapa? Jangan sange ngolbi tap. Keru ngolbi tap. Nangun nasalai boleh kita nani bapa usah tu kuno buat, nampu suku umat satu kuno itu. Satu rokok nani bapa salah kumi materi katu, sandang besa tanya. Usah kita kuno buat, boleh. Laka-laka tak kira nani bapa mus. Main tu juga nani bapa. Bapa katakan nangun ni kuat, nani bapa salah kuna mai. Sarwa bapa nata dina, so tali mai tumbar salai bapa. Bapak katakan, nona susungi semua menang tua, nak dula-dula. Nona tulai bapa. Ya, enam bulan cuma ini ceri. Nona itu pun enam bulan. Untuk telera ruban. Ceri, okey yang dua tani tu, nani itu matu paling rumah tua tahun dua sen dari muka tuan dua telina. Okey na, anon itu esyang apa kan tu ni ambau bisa, umiah tu menang nongko. Waktu tu pun nanti rumah kan nanti apa tu? Kau ni untuk kasih bukan tu? Kenapa nona tua? Ia ni kasih bukan ya u? Tu, kamu tu, bukan demi nimba kasih, hendak kira kamu. Okey, kakek tengah itu pun buat, enak sekap. Yang gua salah itu kamu rong aku kau. Sarung lihat berterus terang itu kamu merdu nongoli Rio. Kebaikan sama linding itu kamu jerpoi. Rosan itu berround, rosan baru di kamu round di sana ketuk menerong nerong rongku. Yo, ah, mepekan nono bos utar rongku, boy. Tu, baru bor Rio. Kena itu kamu kau. Nak kaya naya tu mai, esyang entar nelayan. Kesan naya tu mai muna laku, eh muna laku. Kena siapa, kena siapa.
Nanti kau yang dua nak kau yang dua tu kau. Ya, orang lakukan main nak kayu main, sana laku. Liu nggak main nak kayu. Ya, bukan apa nang orang sana orang salah sini atau bokoh ni batangin dengan minting dengan orang sana bikin lembuah, buat laku di rumah tengah apa ya? Indo rendu suku main balok kau sini marotak. Ya, ni sembari ni minting tak kira nanti minyak. Iya. Oh iya. Aku kata kau bangun sembari ni tu kita. Kau sesat sangat cuma mesok kumuni batu itu ni lawa lawan mereka ni tu kian akar tu kamu. Busuk tengah timi esok ni do rumah kau. Oh yo, Jerry, aku happy to beli timbur main. Waktu nak pilih timbul timbur main di tempat na post Fiji. Post Fiji, waktu nak post Fiji sama Erika na Maris. Nabi itu waktu kamu main utau muka. Oh iyo. Orang canggih aku main di tertera biar nangun. Ya tu nangun salah aku na. Tolong minta kami na provincial siapa pun, saya kita kau na naik tajir. Ya buat apa nangon indoor itu kerja pasal suku masih mani rawat sama indoor ka. Biasa umar rute kau, umar rute kau, aku yang apa kau kau ni bawa kamar malam kau. Ya buat apa nangon sando, sangat tinggi nang kita bawa balang ya. Ini channel rongat itu kan yang bawa kelmeke, mai balik sih. Saya untuk bawa ketemu yang balik. Orto na ini tu na sando laku kita mana, bater tu kaila. Mabangan sa tosuwen na nito vital no ni ba madala tagaman so na kamo ni totoo na gabir ni tambungan rambas ng roborong sa mga oh ito na gabir na bikin ni na barong tiko may matangan ni kuha na biya sebiti ito na kalibutong dua awar ray sa bijeri kila kamo ni sa na ray di ko tiko na monongo na biya sayburubura na bono sa wakalakom ito nga na ka okoy eto matapakar rong. Kepada kau sama ni tahu nan dorang pun buat, kita kubi kena barong, kena rawat. Entahlah kau yang boleh iritikan, entahlah tambangan nak guna kau ibit. Kepada kau kau biar ada, kau kau revit jeri. Jeri, kita mata pakar orang lain. Dah boleh berangku. Salam serti kau nabi bos kita kini dua nanda dorong undang kita nengonongo. Yang kita rak bilik tu yang dorong awak na tak kosar kini kita ni NFL ni merke yang ruangan mata sahaja. Sama yang kita serti tim lewat itu ni binti. Kau kita tiku main London ni. Engkau Roger Hing. Sasa sangat tiku engkau main lewat telinga ni tim lewat itu ni binti. Kini kita lewat ni buru-buru main Rio yang aku sitting sama engkau. Eti engkau. Nanon nanda ni bila uli dini rugby league ni binti, cow rambele, kau kiko ayen, gitu lembu ni buru-buru, kau bagai dari Australia ni runo dulu kawal. Aku kau kiko ayai, memai tu kuno mandan nanon rutu nanuma, ni sok-sok ni rugby league binti membalaji Jerhens, ni boleh benda kacau. Ni ya lo benda, ni bagai masalah tak mandan kau, sa kursi tu kuno ni rong-rong kiko nado rumong ayai, lembu tu kuno, sama tala memai gitu kini kiri sang gitu mekia, gitu mekia. Tu nih lah bawa ita mereka ibitu main, mungkin mereka sangat kalau kembali ibitu. Ia sebab tu nombor tuan mau ragbilik. Naka manual ni tu nombor la ragbilik, bukan yang kita ragbilik tu, bintang ragbilik, million dollar tur tu ragbilik, bintang ragbilik lantaran NFL. Nih terus lagi nana ialah bawa tur, antara sana turang gue, turang andi nata tu kan nana PKI bawa dollar cibah. Misalnya gitu tu nana American football, bintang mana million mana American football. Membe mengingi tu pun untuk tim ni pun. Ibu anda rasa siapa yang mutu anak turang gue, anak rani ke ibu tu weekend. Teman nama si kombia. Kombia. Itu siapa anak rani ke ibu dia? Emosi tu gue tu kan orang pun. Lepas kangen ni, anda rasa gue ni sama mengingi tu gue sangat kelas ni sama lekak-lekak serta gue pun anggun. Sabu tu anggup ibu tu lemah tau. Mena baru take gue kini gue bi berai. Sana dua nak saka-saka gue itamir mereka. Iya, kemudian tentu nanti mesti ko nanti tu rezan nana papa baru tiga nanti merkel football. Allah kata nak aku lingkiti kali nak papa baru patang apa perusahaan kini ko ada kapa mi Amerika. Mau nak lekang lekang, bawa suri lekang bawa suri. Iya, rawat rawat sal ko. Uklan ya, sal nana boleh boleh. Aku tu cikum minggu ko, nampuk nana sengau ko, mana bandit tiko nanti nana posisi nana leting kru nana lingkiti ri. Nanti tu ko melodo ni. Aku buat ni apa bebe bas kesana nana talent. Non ruang gitu buat Amerika. Sabah embassy kemudian. Ya, dua orang buat orang bilik saya kiri mendengar. Ni naran nato saya tak kena bunuh. Kau sabar kerjengo Ryan Malaysia tu buka.
Oh, kita sini buat tartu tutah. Kita uang buat itu kan ini rawat. Kita kasih dona dulu. Mungkin sangat naik. Orang orang mungkin kembali ke tim niviti. Kita sahaja sangat ini buat retik buat nevo lalu kita tim niviti. Bisa dengan anggunan kita kena. Okelah, saya buli juga, saya buli juga. Bisa nak mazau kita tu matang tengok mana bapa rotik. Okelah, nunggu nunggu nanggi wujud nama orang nama mazau. Saya betul mazau. Misalnya ting ting tim niviti. Tu bang buat itu kena ragu tingkat tu, ni dua pertolongan leting keruan no jardin. Dari zaman dah nana nanti tu main bi tempat orang mai kya, belok serat lah melon tu, seram. He's been a star of rugby league. Yeah, to settle on that, no, tusu no, tusu mai, no, no, mananga wa, doni biyeng tabo ka tabuli zigino gua. Pagsa pa tayo ibor niya ro ningon ko. Naka, nangon na wala kami kino kono rundol ka waluman o ino nangon ni, klani ngon ni, nangon ni sa tumbo sa ngam sa turtu ni labuli. Alba ka ni, alba kitingol tingkit ni lumbul sa turtu na panan rundol. Dalam konteks turut-turun, bapa kami bintre boleh lain na mulai buru-buru. Iyo, kami luwana kina, mana King Cross, luwana bina kan nimbula. Kerontol kawal ding-ding lagu na World Cup, panjang lutu muka pan tim Australia. Titu mana kelongat atau gitu ibit, gitu tinggu muka. Memi tikitu tu ni tu tim ini, tim ini fijim pada kerontol kawal. Di sini pertama tu kan kami lewan, itu kami terikasar. Nak anggap kami pertama kau kan? Na rondol ka wale kito siyang sarang ni mga mga rondo kay sarang na buno may adobo bit na matay ni simfal kito adobo na simfal rondol ko alam niya na tibuit mo arti ko sarang na ngano ko niyo tinang kito rondol ka wale na tigum na rondol ka diyo melawan na nakontag na ngano ko reba chintag si parusa ngul ting na libni labo tur na ngano ko may rondol ka diyo may adobo tigum na ngano ko dumito lo diyo yasam bit maya wale sarang ko kina sang. Walaupun tu nampu tu masalah tadi pun, ikut ikut semua tu lama ira. Bila tu ni lama kita mera, gengol mek. Asam pun tu nampu tengah kita tu jangan tu nampu terundur kawal. Sebab? Ya, biar nak mana nampu terundur kawal kereta ni lama boleh betul tu kan? Nampu nak mek ini binti, apa baru terang? Sinar nak mek itu silewa, mek itu sembuh kini. Kita ikut ikut main level tu kena mek usaha ngam binti, mek teri buat kerangan dan pertungan korut ikut binti. Sintona katu bukanlah diwin tu ibit. Sintona katu bikin itu. Sintona katu rensuli birama tenggali. Ini daun gitu. Kuasar rawat itu nama kuasar milon itu nengit. Ini lagu mau kau kucuk main mana bilang kat mebal terbentul gol. Itu rezan nengangan repot tengah. Sajukatalo. Ya Fabio irer bukanlah laut tunggu itu, boleh. Ya laut tunggu itu. Sebab Fabio irer nasi gitu mau kucuk nengit. Sebab kau telah mikir aku. Ibu minta kelakendan kebin dan mereka kerja cuma nak win. Inde win pun guna tim kita si nata mata tertunang gitar dan nato kunir. Imbangan dusen tim kita sangat dah vale leh ojo. Kerana non review tu kunir, review tu kunir. Kita non buat orang dah rendah rasa kalau sudah kau cuci bandar, bandar ni mana kata mana dingin takkan tuan nanti kerua. Tuan ni vale ni binti. Komersial sangat mana kau leh negeri. Umar untuk kau boleh untuk dorang na rugby link balat. Bukan jubilo ni, jubil sulit agak juga nak kasam meron ganggang aki nak bunongko eh. Isteri mata ni sosong ni bivono. Tama-tama ni bivindre, siang mana lebih bersegi kerana ilu bukan diselisih lagi. Lama tenggali lebih bersegi gor. Orang ini rana rongga tadi kau merelain bunong, orang ini kena nan dua batu tiga bunongko. Min dua tiga kata mereka ganggang eh cuma eh. Kanjeng Sarman. Bentuk anak tu sangat cukup itu dengan itu lagu itu. Kita ni mereka sama gua ngomong sama mata tahu. Tuan bini kat sana juga tinggal orang tuan dua vali non tu bunuh, melihat lagi betul bukan di kolam mereka. Ina boleh bawa kasar menarik bilik, membalik dengan terbongko. Kesamaan ini rendah nampak, ni tosinga. We'll be right back.
na wolé samaté.